Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar? Sedang pendengar sekalian, murid-murid saya. Saya harap semua dalam keadaan sihat walafiat, diberi rahmat oleh Allah SWT, dapat menjalankan ibadah dengan baik, insya-Allah. Pada kali ini kita dapat berbincang pada bab 318, masih lagi dalam bab tentang sumpah lah. Minggu-minggu yang sebelumnya kita dalam bab 316 dan 317 tentang bagaimana kalau orang tu sudah bersumpah, kemudian nampak apa yang adalah lebih baik daripada apa yang sudah disumpahkan tu, kena tarik balik dan bayar kafarah sumpah. Itu minggu lalu kita sudah bincangkan tentang sumpah ni dan juga cara bagaimana untuk kita nak membayar kafarah sumpah, iaitu kita boleh rujuk dalam surah Al-Ma'idah ayat 89. Itu ada cara-caranya bagaimana untuk membayar kafarah sumpah. Kalau kita nampak ada sumpah kita tu memberi kesan yang nanti tak baik, kita putus berpanjangan, kita nampak adalah alternatif yang lebih baik daripada itu, kita dah bertaubat, maka kita kena pilihlah jalan yang tersebut tu lebih baik. Jangan bawa sampai ke akhirat, nanti persoalannya sangat susah, pertimbangannya sangat-sangat berat. Dalam bab 318 ni, Ustazah, saya kita nak berbincang tentang bab karahatil halifi fil bai' wa in kana sadiqan. Makruhnya bersumpah dalam berjualan sekalipun benar kata-katanya. Kita nak sebut jugalah dalam masalah jualan ni kan, disebutkan dalam, kita boleh rujuk dalam surah Al-Mutaffifin, iaitu surah Al-Mutaffifin ni, kita boleh lihat, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wailul lil mutaffifin alladzina idza qtalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin 'azim. Sadaqallahul 'azim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, celakalah bagi orang-orang yang curang dalam menakar dan menimbang. Wailul lil mutaffifin. Celaka bagi orang yang curang dalam menakar dan menimbang. Dia timbang tu kan. Jadi ingat, ini bagi orang yang berjual beli. Peringatan jelas bagi mereka, biar kita tahu lebih, jangan kurang. Iaitu orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain, mereka minta dicukupkan. Misalnya dia kalau jadi pembeli, dia nak tengok betul tak cukup tak ni kilo dia, nak tengok dia punya scale dia tu, timbang dia tu, tak tengok. Dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain, mereka mengurangi. Kalau kita yang jadi, dia yang jadi tukang jual, orang kat beli, dia akan kurangkan sikit. Jadi kedua-duanya dia nak untung, tak nak rugi. Kemudian tidakkah mereka itu mengira bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan? Mab'uthun, annahum mab'uthun, pada suatu hari yang besar, liyaumin 'azim. Pada hari itu, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Sadaqallahul 'azim. Pada hari ketika itu semua orang bangkit menghadap Tuhan seluruh alam. Jadi pada waktu itu kita banyak berdusta dan berbohong dari segi jualan kita, tak akan dipertanggungjawabkan. Celaka besar kepada mereka-mereka yang membuat timbangan tersebut. Kenapa? Kerana orang lain akan banyak rugi, kita yang akan jadi banyak untung. Dan sistem orang pun nanti tidak akan percaya kepada sistem pengadilan ataupun tak adil lah. Jadi orang akan cakap, ini tak adil, kalau pergi sini mesti dapat kurang.
Jadi sudah ada pemusuhan, tidak kepercayaan, itu semua akan terjadi bagi orang-orang yang banyak menipu dari segi penjualan dan timbangan. Okay, berbalik kepada cara juga dalam segi jualan, banyak orang kan kadang-kadang sumpah ni betul benda baik ni, sumpah baru habis padahal kadang-kadang tak jual, itu semua tipu. Kita tengok bagaimana makruhnya bersumpah dalam berjualan. Sekalipun benar kata-katanya, hilangkanlah sifat-sifat suka bersumpah ni, walaupun benda tu benar, tak perlu. Iaitu hadis pertama dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-halifu manfaqatun lil sil'ati mamhaqatun lil kasb. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersumpah itu menyebabkan lakunya dagangan tetapi melenyapkan keberkahan hasil usaha. Sumpah itu menyebabkan lakunya dagangan. Dagangan mungkin laku, kan, pasal dia buat nampak macam itu, ni betul baik punya, awak kalau pakai ni mesti baik, sihat punya. Tapi melenyapkan keberkahan hasil usaha. Kalau dia tak betul pun orang tak akan datang lagi, sekali je. Jadi keberkahan tu akan hilang, keberkahan hasil usaha dia. Kadang-kadang dia dah buat-buat begitu, kemudian tidak maju pula. Misalnya jatuh dah timpa apa-apa musibah dan sebagainya, dia punya semangat pun akan jatuh. Kerana asal daripada awal sekali usaha dia adalah usaha yang tidak ada keberkahan, hilang keberkahan. Kadang kita meniaga-niaga pun kita tak sebenarnya tak rasa cukup lah, keberkahan tu tak ada. Berkah tu walaupun sikit, kita nampak macam sempurna dan cukup. Itu yang kita nak. Daripada banyak pun tak ada guna. Macam misal kita makan sikit pun ada berkah je kan. Kalau sikit tu kita makan sama-sama, berkah dia ada. Kita pun tak terlalu berat sangat, kita dapat share sama-sama, ukhuwah terjalin, keberkatan pun ada. Itu berkah tu yang nak kita dapat. Jangan kita nak pergi semua tempat, kita nak ambil berkah. Seperti contoh, nak berkah makan, ambil berkat makan majlis maulud semua kan, pagi-pagi kita pergi banyak tempat semua, dan dah last ni kita tak boleh makan, kita pergi buat sama-sama tapi tak makan, jadi kadang-kadang kita menyusahkan orang lain yang dalam terdulang tu. Rupanya kadang-kadang nak bawa balik rupanya. Kenapa tak bilang dari awal tadi? Kadang saya pernah jumpa lah macam gitu pengalaman. Makcik ni kata nak dapatkan berkat majlis maulud ni, pasal saya dah banyak tempat saya pergi, tempat ni pun saya kena datang juga. Kerana apa? Nak dapat berkat. Kalau nak dapat berkat tapi kadang-kadang menyusahkan orang lain juga, memberi pressure pada orang lain nak makan kan, mana keberkatan dia datang. Keberkatan, habiskan makan, walau sikit tu habiskan makan. Kemudian kalau ambil, jangan sampai ambil banyak-banyak kemudian membazir. Kita ambil sikit dulu. Tu rezeki kita murah, berkah dan baik adalah apabila kita ada prinsip-prinsip yang kita pegang. Ambil sedikit, sedap kita ambil lagi. Jadi kalau kita dah ambil banyak sekali, ternyata tak kena pada tekak, mungkin sedap tapi tak kena pada tekak kita, kita tak akan buang lah makanan tersebut kan. Jadi ambil sikit-sikit, amalkan perkara tersebut supaya keberkatan tu tidak hilang. Dan kita terlalu banyak mewah sangat dari segi makan, banyak kita buang, nanti keberkahan Tuhan akan tarik. Terus nanti tak dapat makan, ataupun majlis-majlis kita tu hilang keberkatannya. Itu yang kita nak, biar sedikit tapi berkah. Biarlah hasil dapat sedikit tapi berkah. Rasa sikit tapi anak isteri apa sampai pergi haji Mekah semua dapat pergi kan, umrah pun dapat. Jadi keberkahan tu daripada banyak tapi tak pernah pun dapat pergi sampai meninggal, macam gitu kan. Kemudian hadis kedua daripada Abi Qatadah radhiyallahu anhu, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul iyyakum wa kasratal halifi fil bai' fa innahu yunafiqu thumma yamhaq. Rawahu Muslim. Takutlah engkau, kata Abu Qatadah radhiyallahu anhu, bahwasanya ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, takutlah engkau semua pada banyaknya mengucapkan sumpah, sebab sesungguhnya sumpah itu dapat melakukan, iaitu menyebabkan dagangan laku. Boleh lakulah kalau banyak pandai bercakap tapi tipu banyak, pandai susun kata, orang dengar tengah-tengah orang.
Dapat mungkin laku dengan keuntungan yang banyak, tetapi kemudian menyebabkan lenyapnya keberkahan hasil usaha. Sebab tu kadang-kadang kita lihat orang yang bekerja, sikit dia dapat berkat untuk anak isteri dia, anak dapat pergi belajar lagi, kemudian dapat pergi menjalankan ibadah, musafir, dapat pergi haji, umrah, kemudian dapat lagi sikit lagi bantu orang-orang susah tu, keberkahan. Berkahan umur, misalnya umur yang sedikit tapi banyak yang dia dapat berbakti, dapat lakukan, dapat belajar, kemudian misalnya ada yang sampai dapat menulis, memberi manfaat kepada generasi yang akan datang tu. Umur yang berkat sedikit Tuhan berikan, tapi dia dapat menguasai banyak bidang, banyak perkara yang dapat kecapi dalam hidup walaupun singkat begitu. Tu keberkatan umur. Bukan panjang-panjang sangat, ada yang lebih panjang tapi tiada apa-apa, seperti buih di lautan, kosong saja. Jadi itulah yang perlu kita cari adalah keberkatan rezeki, keberkatan duit yang kita dapat hasil untuk kita berikan kepada anak isteri kita. Nabi pernah datang ke satu tempat, apabila Nabi seluk tempat tu, kurma tu sebelah dalam tu, tamar tu sebelah dalam dia basah, atas tu nampak cantik. Jadi sepatutnya yang basah tu ke depan kan. Dia tunjukkan ini yang basah, aku siapa nak ambil ni lah, ni harga dia. Jadi kalau kita tahu yang basah bawah, atas dia yang cantik, kita sodok kan, kita timbang sodok satu kali, basah dengan yang kering sekali kita dapat. Kemudian kadang balik yang basah jadi rosak. Jadi kadang-kadang begitulah, kadang buah kan sebelah atas kita nampak cantik, yang bawah yang tak cantik tak bawah. Jadi kita balik, kita lambat kadang-kadang makan, yang bawah rosak tu sampai naik sampai atas kerana berair dan sebagainya. Itu banyak penipuan yang berlaku, yang tak baik kadang-kadang ditutup di bawah, yang cantik jadi displaykan ke atas. Itu semua punca-punca penipuan. Bukan hak kita satu pun kita makan tanpa tu yang jual beli, yang tukang jual tu mengizinkannya. Tu kita jaga, tu masuk jadi darah daging yang tidak halal. Hati-hati jadi kalau kita nak rasa apa, kita minta izin dulu, kita jangan buat sesuka hati kita. Atau kalau dia tak ada pun kita cakap, ini tadi saya ada makan sebiji, nanti masukkan sekali dalam timbangan. Begitu. Ada cakap tak apa cik, ni tak apa, boleh. Apa pun lebih baik kita tunggu peniaga tu datang dulu baru kita tanya. Itu semua sikap-sikap amanah yang perlu kita jalani. Tu anak-anak akan nampak bagaimana prinsip seorang ibu, prinsip seorang ibu bapanya dalam menjalani kehidupan, menjaga amanah sebagai pembeli dan sebagai penjual. Jadi itu dua hadis yang diterangkan kepada kita yang perlu kita ambil perhatian banyak-banyak. Jadi kita elakkan. Jadi Nabi sebut ni, tangkutlah engkau semua pada banyaknya mengucapkan sumpah, sebab sesungguhnya sumpah itu dapat bila kita lakukan dapat keuntungan yang banyak, tetapi kemudian dapat menyebabkan hilangnya keberkahan hasil usaha. Walaupun betul, jadi takut nanti bila kita cakap benda tu tak betul pun kita akan gunakan dengan cara sumpah. Kerana apa? Dah terlalu terbiasa dengan sikap-sikap seperti itu. Sebut wallahi, ni betul, ni bagus, wallahi. Orang dengar, orang tak tahu dia ni memang buat dia itulah. Tapi orang dengar tu, dah confirm lah ni betul. Jadi akan bercampur gaul antara betul dengan tidak. Elakkan daripada perkara-perkara sumpah-sumpah seperti ini. Hak Allah sajalah. Bila saya baca Quran semua kan, hak Allah Subhanahu Wa Taala lah, banyak bersumpah dengan cakrawalahnya, ciptaan-ciptaannya. Manusia tu kita elakkan daripada banyak suka menggunakan percakapan yang seperti ini. Kerana kita banyak bercampur antara yang benar dan tidak, bercampur dengan perasaan, hawa nafsu dan sebagainya. Diharapkan kita dapatlah mengelakkannya, melainkan terpaksa betul untuk menunjukkan kebenaran. Bukan terlalu sewenang-wenangnya dalam menggunakan perkataan tersebut. Hati-hati saudara dan saudariku sekalian. Mudah-mudahan kita dapat ikut apa yang diajarkan oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, supaya kita dapat keberkahan dalam kehidupan dan juga kita dapat kebahagiaan nanti di akhirat kelak.
Saya tutup majlis ni ya. InsyaAllah nanti kita akan sambung pada bab yang seterusnya bab 319 insyaAllah kita akan sambung dalam bab yang lain bukan dalam bab sumpah lagi insyaAllah. Kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.